Good evening, everyone. My name is T. Kumar. She is my wife, Nina Singh, and he is my son, S. Rakshit. He is 3 years old, and he is studying in Lex Public School. And today, Rakshit will be spell out three-word letter, minimum 100. Ready? 1, 2, 3, start. And LT. X. FC. Epi. Epi. And LED. Bat. BLG. Bag. BLG. Bed. BLG. Boy. BLY. Bug. BLG. Box. BLX. Bun. BLN. Bus. BLN. Bad. BLD. B. BEE. Bob. BOB. Bin. BIN. Bit. BIT. Cat. CIT. Car. CR. Cap. CAP. Cad. CAD. Cop. COP. Cow. CRW. Cup. COP. Can. CN. Cot. CRT. Cab. CB. Dog. DOG. Dim. DIM. Dad. DAD. Dip. DIP. Dry. DIY. Dig. DIG. Did. DID. Den. DEN. Ear. DER. I. DYE. Egg. DJG. Eat. EET. Fan. PN. Fun. FUN. Fox. F. Fit. FIT. Fox. FOF. Fog. FOG. Fin. F-I-N. Gun. G-U-N. God. G-O-D. Gum. G-U-N. Hen. H-A-N. Hut. H-U-T. Hot. H-O-T. Had. H-A-D. Him. H-I-M. Jam. J-A-M. Jet. J-E-T. Job. J-O-B. Key. K-A-Y. Kit. K-I-T. Log. L-O-G. Lip. L-I-T. Lap. L-A-T. Lad. L-A-D. Lit. L-I-T. Bat. L-A-T. Man. M-A-N. Mom. M-O-M. Mug. M-A-T. Mad. M-A-D. Knit. N-I-T. Nap. N-A-P. Nip. N-I-P. Mad. M-A-D. One. Only one. Two. P-W-O-2. Pig. P-I-G. Pan. P-E-N. Pin. P-I-N. Pot. P-O-G. Rat. R-G. Rug. I-U-G. Run. R-U-N. Sun. S-U-N. Sat. S-A-D. Sky. S-A-Y. Sip. S-I-B. Ten. T-E-N. Tap. T-A-B. Tag. T-A-G. Top. T-O-P. Tab. T-A-B. Man. V-E-N. Vim. V-I-M. Zoo. Z-O-O. Zip. Z-I-B. Hop. H-O-B. Top. T-O-P. Mon. M-O-N. Pop. P-O-B. Cop. C-O-B. Bit. B-I-T.